Tu sini kan kalau cuci mata memang berpinau-pinau. Kan? Tercabut contact lens. Tercabut contact lens ha. Elok-elok diorang bagikan. Diorang kan tak pakai seluar dalam kan lelaki-lelaki kat sini tergantung-gantung. Tergantung-gantung. Dia pakai seluar dalam cuma diorang ni. Bus. Bus. Takkanlah bus sangat macam tu nampak ma. Ha. Macam tak ada ni. Macam mana tu iman kita tu? Iman adalah mutiara di dalam hati. Tak boleh mak. Kalau macam tu iman pun tercabut. Tak boleh. Ya, ya, iman tercabut you all. Ha. Tutup eh? Dekat tutup. Dia macam buat pembersihan. Oh. Tapi buka dan ambil order luar untuk take away je. Yelah tu yang suruh yang berdiri. Ya. Ya tergantung-gantung. Ha tengok tu. Tak tahu nak cakap macam mana ha. Tebal-tebal belaka. Anaconda. Anaconda. Aunananana. Anaconda. Kita mentang lah sini kan. Negara freedom. Betul tu freedom dikasihkan. Betul kalau you all pergi ke Australia ni kan. Tak tahulah cakap macam manalah tergantung-gantung you all. Oh, I tahu. Kenapa konsep dia tergantung-gantung? Sebab nak Christmas. Dia ingat benda tu macam bola-bola tu kan? Tak juga. Sebelum Christmas, I datang memang dah macam tu dah. Memang tak tiba-tiba so dalam lah, I rasa. Tak pernah check lagi. Tak pernah ada boyfriend buat Australia. Ayah! Soon. Tak pernah ada lagi pasangan ke Australia. Tak pernah tahu tu. So, tak pernah check. Mak macam mana? Biasa? Mak ada suami kan? Ada. Tapi suami kita ni ada puki. Sebab tak pernah check. Nanti I nak tanyalah. Kalau dia jadi pasangan, I tanya. Why Australia people, they doesn't like look like they not wearing under underwear? Because when I walk, actually I don't want to look at that part. Because, you know, it's not good. But they make me attention of to look at that part. Ayo! So how? Tell me. Ah, gitu. Actually, I don't want to see that part. But they give me attention to see that part. Then how? Ah, gitu. Kena tanya macam tu kan?